Gelombang! Gelombang! Gelombang, gelombang, gelombang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu wa ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang berbahagia Timbal Datuk Seri Timbalan Pengurusi Tetap Yang uh, Presiden tak ada lagi Yang berhormat Datuk Seri Timbalan Presiden AMNO. Datuk Seri Mak Haji Hasan tepukan kepada timbalan presiden. Yang Amat Berhormat dan Yang Berhormat naik-naik presiden. Yang Berhormat Ketua Wanita, Ketua Pemuda, Ketua Puteri. Ahli-ahli Majlis Kerja Tertinggi AMNO. Yang saya sayangi Yang Muhammad Datuk Seri Dr. Ahmad Said, Pengerusi Badan Perhubungan AMNO Negeri Terengganu. Gelombang yang merupakan kepala perang kami bagi menghadapi PRN tidak lama lagi. Napok je beliau lembut ni, tetapi beliau adalah merupakan individu yang keras dan fokus kepada tanggungjawab beliau Timbalan uh, pengurusi Tetap Datuk Seri Timbalan pengurusi Tetap Saya Muhammad Pehimi bin Yusuf mewakili Badan Perhubungan AMNO Negeri Terengganu Yang pertamanya ingin memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat berdiri di sini untuk sama-sama menjayakan perhimpunan agung kita kali ini bagi memenuhi kehendak perlembagaan parti keramat kita. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Mat, pengurusi badan perhubungan UMNO Negeri yang telah memberi kepercayaan kepada saya menjadi jurucakap bagi negeri Terengganu. Sirih pinang buat hiasan. Kacit suasa berukir tembaga. Masih panjang arus perjuangan. Demi agama, bangsa dan negara. Timbalan Yang Muhammad Datuk Seri, timbalan pengurusi tetap. Keputusan PRU baru-baru ini sangat mengejutkan kita. Terutamanya Terengganu. Tidak ada satu kerusi pun yang menang. Bukan kita saja yang terkejut. Tetapi PAS juga terkejut. Dan ada suara-suara menyatakan PAS juga rasa rugi dia dah bubar sekali dengan dong baru ni. Tidak. Kalau di, di negeri Terengganu, negeri Terengganu hanya menampak kerusi saja. Tetapi alhamdulillah Alhamdulillah kepala perang kita mendapati bahawa salah satu faktor utama yang menyebabkan barisan nasional kalah di, di, di negeri Terganu adalah disebabkan oleh politik wang maka arahan telah diberi oleh datuk mat kepada seluruh jentera negeri Terganu supaya mencari saksi dan bukti-bukti Agar bantahan boleh dibuat, agar petisyen boleh dibuat ke mahkamah kerana sistem demokrasi kita telah tercemar. Dan alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wataala kita telah dapat mengenal pasti tiga parlimen yang boleh kita buat petisyen ke mahkamah dan kita percaya proses mahkamah akan berjalan dengan adil. InsyaAllah dalam masa terdekat ini, kita akan dapat mengetahui keputusan, petisyen dan bantahan yang telah kita buat. Dan insyaAllah sebelum habis bulan ini, kita doakan supaya Barisan Nasional Negeri Terengganu akan mendapat berita yang gembira. Yang keduanya, Yang Berhormat Datuk Seri juga telah mengambil tindakan segera melakukan forensik politik terhadap keputusan PRU yang lalu. Akhirnya diolah kembali untuk membentuk strategi baru bagi kita menghadapi PAS dan bersatu di negeri Terengganu. Malah Badan Perhubungan UMNO Negeri Terengganu juga telah membentuk struktur jentera pilihan raya dengan cara yang sangat tersusung dari segi pendekatan dan taktik iaitu Datuk Mat telah mengarahkan Barisan Nasional Negeri Terengganu kena menggunakan taktik menyerang. Alhamdulillah kita telah mengenal pasti banyak isu-isu yang berlaku berkait dengan kelemahan kerajaan PAS di negeri Terengganu. Dan kita rasa gembira kerana hari ini telah bangkit satu gelombang. Bukan sahaja daripada kalangan jentera barisan nasional tetapi keluh resah rakyat negeri Terengganu. Seolah-olahnya hari ini kalau kita dapat memberitahu kepada mereka tentang kepincangan penyelewengan pembohongan yang berlaku di negeri Terengganu. Insya-Allah pengundi-pengundi akan menolak kerajaan PAS di negeri Terengganu pada PRN yang akan datang. Yang Berhormat Timbalan Pengerusi Tetap, Yang Berhormat Datuk Seri. Uh, timbalan Pengerusi Tetap. PAS di negeri Terengganu telah sewenang-wenangnya menggunakan kuasa mereka tanpa memikir kebajikan rakyat. Hari ini banyak isu-isu berkait dengan GLC, GLC di negeri Terengganu. Banyak isu-isu berkait dengan agihan kawasan balak di negeri Terengganu. Ada isu yang berkait dengan pelituk muka. Kononnya kerajaan negeri nak berniaga buka anak syarikat berniaga emas. Masa Covid baru ni, penutup muka. Dan berlaku penyelewengan. Berlaku juga penyelewengan berkait dengan isu-isu tanah. Yang banyak di negeri Terengganu. Yang mana salah satunya yang dibicarakan oleh seluruh rakyat Terengganu malah hari ini diperkatakan di seluruh negara berkait dengan satu tanah milik kerajaan di tengah-tengah bandar Kuala Terengganu yang mana tanah ini telah diambil oleh kerajaan negeri daripada NGO untuk dibangunkan untuk kepentingan rakyat tetapi akhirnya tanah ini diberi semula kepada NGO Ya mana NGO ini adalah merupakan NGO milik mereka. Mereka mempunyai hubungan rapat dengan NGO ini. Di sini kita ada tiga isu yang boleh kita bangkitkan. Saya berterima kasih kepada pergerakan pemuda AMNO Negeri Terengganu. Tepukan kepada pergerakan pemuda AMNO Negeri Terengganu kerana telah mengambil langkah untuk membuat report kepada pihak SPRM untuk menyiasat bukan untuk AMNO tetapi tanah ini adalah tanah untuk kepentingan rakyat. Ada tiga isu yang saya sebutkan tadi yang pertamanya tanah ini tanah yang diambil balik oleh kerajaan untuk tujuan kepentingan kerajaan. Tetapi diberi semula kepada NGO. Yang keduanya, tanah ini nilainya cukup tinggi, hampir 30 juta ringgit. Tetapi dijual kepada NGO dengan harga yang sangat murah. Iaitu sekitar 500 ribu ringgit. Dan yang ketiganya, ada konflik of interest di sini. Yang mana Menteri Besar bagi tanah ni kepada isteri dia. Menteri Besar selaku Ketua Kerajaan Negeri bagi kepada NGO yang dipimpin oleh isteri beliau. Patut ke tak ni? Bukankah ini boleh disebut penyelewengan? Boleh ke tak? Inilah yang berlaku. Ini perkara-perkara yang bukan kita bincang, bukan kita bangkitkan sempena nak pilih raya ni. Perkara ini telah dibangkitkan dalam Dewan Undangan Negeri 2-3 tahun yang lalu. Oleh Yang Berhormat Datuk Seri Pengurusi Perhubungan UMNO Negeri kita. Banyak kes-kes lain yang saya sebutkan tadi. Masih lagi belum diambil tindakan oleh pihak kerajaan. Saya mengharapkan supaya isu-isu yang dibangkitkan ini hendaklah disegerakan untuk diambil tindakan bukan semata-mata untuk tujuan politik tetapi untuk menjaga kepentingan rakyat. Anak dagang dari seberang bawa jual ikan tenggiri Mengata orang jangan sebarang. Tak pernah cermin diri sendiri. Yang berhormat. Gelombang, gelombang, gelombang. Terima kasih. Kerajaan negeri Terengganu juga gagal. Gagal dalam mentadbir urus negeri Terengganu yang kita cintai ini. Berkait dengan isu air di Kuala Terengganu dan Kuala Nerus. Yang berlaku pada Ogos 2021. Kerajaan negeri mengambil masa yang cukup lama lebih daripada sebulan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Sehingga ianya menjejaskan 160,000 penduduk bukan sahaja menjejaskan kehidupan harian mereka tetapi ia juga mengganggu kegiatan ekonomi rakyat begitu juga masalah sampah yang berterusan di hampir setiap daerah di negeri Terengganu terutamanya menjelang hari-hari perayaan cuti sekolah dan juga cuti-cuti awam Malah masalah sampah ini kita tidak nampak. Penghujung jalan penyelesaian yang akan diambil oleh kerajaan PAS Negeri Terengganu. Dari segi aspek pembangunan, pentadbiran PAS jauh ketinggalan dibandingkan dengan kepimpinan Barisan Nasional terdahulu. Malah hari ini Kerajaan PAS di negeri Terengganu tidak ada satu projek pun yang berimpak tinggi sepanjang mereka lima tahun mereka menerajui kerajaan negeri. Wakah sutih pun tak buat ke? Wakah tu adalah. Tetapi hari ini, yang dulunya projek-projek mega yang dibuat oleh Barisan Nasional, mereka perlekehkan. Mereka kata pembaziran. Mereka katakan tidak memenuhi keperluan rakyat. Mereka kata projek ini tidak menasabah dilakukan. Tetapi hari ini projek itu mereka jadikan ikon kepada kerajaan negeri. Contohnya drawbridge, drawbridge. Jambatan gantung. Dulunya dia kata macam-macam. Kepada Datuk Seri Pengurusi Perhubungan Anwar Negeri ini macam-macam dia kata pembazir lah kapal tak boleh masuk dah dan sebagainya. Tetapi hari ini projek itulah salah satu projek yang menggamit pelancong-pelancong seluruh negara datang ke negeri Terengganu. Dan banyak lagi. Projek-projek pembangunan Tasik Kenyir. Mereka kata siapa nak pergi ke Tasik Kenyir tu? Tempat jin tenda dia kata. Di hujung negeri Terengganu tetapi hari ini Alhamdulillah Bila Datuk Seri tanya dalam Dewan Dewan menjawab soalan dia kata Hari ini lebih daripada 600 ribu pelancong datang ke Tasik Kenya Melebihi daripada kedatangan pelancong ke pulau-pulau Di negeri Terengganu Dan banyak-banyak projek mega lain Yang berada di negeri Terengganu hari ini adalah hasil perancangan kerajaan Barisan Nasional dahulu termasuklah 2 3 hari lagi ada perasmian yang akan dibuat iaitu satu jambatan ikon di Tasik Kenyir di Pulapoh di Pulapoh Datuk Sirah. Di Pulapoh. Ha, kerajaan negeri rancang nak rasmi ni pada 23 hari bulan. Itu juga adalah merupakan projek yang dirancang oleh kerajaan barisan nasional dulu. Sebab itulah rakyat negeri Terengganu akan senantiasa berada di dalam kerugian kalau terus memberi mandat kepada PAS untuk memerintah negeri Terengganu. Begitu juga dalam bidang pendidikan. Kerajaan PAS di negeri Terengganu bagi saya tidak memperkasakan institusi-institusi yang sedia ada. Sedangkan institusi ini terbukti telah dapat melahirkan pelajar yang cemerlang. Bukan sahaja di peringkat negeri, bukan sahaja di peringkat negara, tetapi ke peringkat antarabangsa. Sebagaimana yang disebutkan oleh yang berhormat Datuk Seri Presiden dalam ucapan dasar pagi kemarin, pagi semalam. Beliau ada menyebut adik Salfa Safwa Zamri yang mendapat tempat kedua peringkat dunia. Top ACCA Foundation in Accountancy adalah merupakan bekas pelajar imtiaz besar. Ini bukan perekat Malaysia, ni perekat dunia. Nombor dua perekat dunia. Ini sejarah terbaru. Tetapi sejarah lama kita telah banyak. Melahirkan mereka-mereka yang berjaya. Hasil daripada perancangan untuk kita memperkasakan institusi pendidikan semasa era pemerintahan barisan nasional negeri Terengganu. Termasuklah dulu orang tak kenal lagi, budak-budak sekolah tak kenal lagi komputer ni. Tapi Datuk Seri, pengurusi perhubungan UMNO negeri, telah membuat program untuk bagi iBook kepada pelajar-pelajar sekolah rendah negeri Terengganu supaya mereka celak komputer. Sebab itulah, institusi pendidikan negeri Terengganu hari ini, Walaupun ada kejayaan, tetapi mereka rasa mereka tidak dibantu. Bukan sahaja sekolah, tetapi PIBG, guru-guru, tidak ada inisiatif ataupun tidak ada insentif yang diberi. Malah semasa era Barisan Nasional, kita memperuntukkan puluhan ribu ringgit. Bukan puluhan ribu, puluhan juta ringgit untuk diberi kepada institusi-institusi pendidikan di seluruh negeri Terengganu. Sebab itulah dalam industri pendidikan negeri Terengganu akan ketinggalan kalau terus dipimpin oleh kerajaan barisan nasional. Nak, nak tahu tidak kotak? oleh kerajaan baik, baik. Ah, mana kalau terus dibagi kepada mereka tak tahulah apa akan jadi tetapi kerajaan negeri Terengganu dia rasa hak kita buat itu tak jadi dia rasa hak kita buat itu tidak sempurna maka dia buat sendiri pula sekolah-sekolah dia bina sekolah rendah dia sendiri dia bina sekolah menengah dia sendiri yang mana kita tak tahulah apa akan jadi kepada nasib kerajaan negeri Terengganu kalau kewujudan kewujudan sekolah-sekolah ini adalah semata-mata untuk tujuan politik iaitu dia panggil sekolah Serdidlah Semedilah dengan uh, harapan beliau kononnya inilah sekolah ataupun uh, institut pendidikan yang lahir semasa pemerintahan mereka begitu juga berkait dengan uh, tabika kemas hari ini ketika kerajaan pemerintahan barisan nasional kita nak memperkasakan sekolah-sekolah Tabika kemas, kerajaan negeri telah mewujudkan guru-guru Quran khas di sekolah kemas. Dengan kita bagi allowance sebanyak RM500 sebulan ibuhan kepada guru, ustaz dan ustazah. Tetapi apabila mereka perintah negeri Terengganu, daripada RM500 ini, mereka kurangkan kepada 400 ringgit. Sedangkan dalam perancangan kita kita nak naikkan 500 ini kepada 700 ringgit. Pakahlah lagi. Dan insya-Allah kita akan memperkasakan guru-guru kemas ini, guru-guru Faduain kemas ini kalau kita kembali memerintah di negeri Terengganu. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekian, Alhamdulillah dan terima kasih dalam ucapan Presiden Ya Mak Bumat Datuk Seri Presiden ada menyebut bahawa tabika kemas ini akan diperkayakan lagi sistem pendidikannya dengan mewujudkan pra tahfiz kemas iaitu bermula dengan 10 kelas sebagai pilot projek untuk anak-anak kita belajar dan menjadikan Al-Quran ini sebagai Ajinda utama Semasa anak-anak kita dalam usia Yang muda ini Dan kami berharap Yang amat berhormat Datuk Seri Presiden Hendaklah memperkasakan tabika kemas ini Supaya ianya dapat bersaing Dengan tabika-tabika lain Yang wujud di negara kita. Termasuklah pusat asuhan pasi yang hari ini nampaknya mereka sedikit kehadapan dibandingkan dengan tabika kemas ini. Tetapi saya yakin dengan inisiatif dan apa yang diutarakan oleh yang amat berhormat Datuk Seri Presiden, kita akan mengembalikan Tabikal kemas ini akan menjadi pilihan utama kepada ibu bapa-ibu bapa di seluruh negara untuk menghantar anak-anak mereka di usia yang awal sebelum mereka menduduki alam persekolahan sebenar. Insya-Allah. Yang berhormat timbalan oh tukar. Yang berhormat Pengurusi tetap Sila teruskan Pas di, di negeri Terengganu juga Melakukan pembohongan demi pembohongan Untuk mengabui fikiran rakyat Yang mana Ada program-program yang dibuat Oleh kerajaan kita barisan nasional dahulu Mereka buat perkara yang sama Tetapi hanya Dengan menggunakan keedah mengubah nama sahaja. Yang mana tabung usahawan muda yang kita wujudkan dulu. Mereka ubah nama menjadi tabung usahawan muda sejahtera. Tabung usahawan wanita ditukar menjadi tabung Siti Khatijah. Program perkahwinan pendana yang percuma yang dibuat oleh kerajaan kita dulu ditukar nama dengan wali matu urus perdana. Sumbangan kelahiran ditukar menjadi skim permata sejahtera. Begitu juga dengan dana raya dia ubah kepada i fitri. Dana remaja menjadi i belia. Bantuan warga emas menjadi i pencen. Tetapi program-program ini, mereka mengambil kesempatan untuk dibayar semasa kempen pilihan raya baru ini. Ini adalah merupakan salah satu faktor yang menyebabkan kita kalah semasa PRU baru-baru ini. Kerana wang berada secara berluas-luasan di kalangan pengundi-pengundi di seluruh negeri Terengganu dengan menggunakan keuangan kerajaan dengan bertopengkan program-program yang saya sebutkan tadi. Tetapi ada satu yang dia tidak berjaya buat hari ini. Iaitu ifitri kepada perantau. Tetapi bila disuarakan oleh perantau, dia kata ini bukan salah dia. Ini kerana dia masih lagi menunggu duit dana minyak daripada kerajaan pusat. Dan saya Amnon Negeri Terengganu pohon supaya dana ni kena bagi kepada JPP lah. Biar JKPPP pula yang agih. Kerana sebenarnya Dana-dana yang saya sebutkan tadi yang diberikan kepada rakyat mereka agihkan dana-dana ini secara pilih kasih kerana banyak mereka yang layak menerima tidak dapat menerima begitu juga pas banyak berlaku zalim kepada rakyat Terengganu sebenarnya dana raya ni dana raya ni pada peringkat awalnya menteri besar terengganu menganggap bahawa agihan dana raya yang dibuat oleh kerajaan barisan nasional dulu adalah merupakan satu pembaziran tergamak menteri besar terengganu menyebut bahawa bantuan 300 400 ringgit dana raya ini kalau diberi kepada rakyat berapa hari boleh tahan? Berapa lama boleh tahan? Tetapi setelah rakyat bangkit Marah Kepada kerajaan negeri Akhirnya Setelah berhenti selama 2 tahun berhenti Dekat nak pilih raya PRU baru ni, barulah Barulah dia mengembalikan semula program dana raya ni Dia ubah nama kepada dana IP3 tetapi semasa era Barisan Nasional, yang mula-mula mengadakan program ini pada tahun 2014. Kita telah membelanjakan 56 juta ringgit untuk diagihkan kepada seluruh rakyat bagi merenggangkan bebanan mereka untuk menyambut hari raya. Dan jumlah ini meningkat daripada setahun ke setahun. Tetapi bila mereka memerintah mereka mula hentikan pemberian ini bermula pada tahun 2019 dia berhenti 2020 dia berhenti bila dapat desakan daripada rakyat ditambah pula dekat, dekat dengan pilihan raya maka program ini diadakan semula tetapi jumlahnya jauh jumlahnya jauh rendah daripada yang sepatutnya kerana kita hari itu bermula dengan tahun 2014 Dengan jumlah 56 juta ringgit Berakhir era pentadbiran kita Dengan jumlah 88.8 juta ringgit Tetapi hari ini Mereka jumlah yang mereka bagikan Adalah sebanyak 50 ringgit Sebab itulah ramai daripada kalangan mereka yang layak menerima telah dinafikan hak mereka Timbalan uh, pengurusi tetap Saudara perwakilan sekalian Begitu juga Pengurusi tetap Yang berhormat Datuk Seri Yang berbahagia Datuk Seri pengurusi tetap ah, Ahli-ahli perwakilan sekalian Begitu juga dengan masalah banjir Banjir bantuan yang diberikan kepada rakyat negeri Terengganu hari ini mereka kaitkan masalah ini tidak dapat diagihan diagihkan dengan sempurna kerana kerajaan persekutuan tidak bagi duit. Sedangkan apa yang berlaku dia ada dua benda. Pertamanya janji kerajaan negeri kepada rakyat. Hak tu hak duit dia kena bagi. Duit dia ni pun, dia bagi ramai lagi mereka yang layak menerima yang terkesan, teruk akibat banjir. Tidak disenarai sebagai penerima. <coughs> ni kita dapat komplain daripada seluruh negeri Terengganu. Ya, berhormat, tolonglah no. kita nak buat penggulungan. Lah. Sila, gulung, ni. sila gulung. Terima kasih, Tan Sri ya. Pengurusi. Ya, ya, ya. Ini menunjukkan bahawa agihan ini dibuat dengan cara yang tidak saksama. Dan kalau ada perkara-perkara yang dibangkitkan oleh kerajaan oleh rakyat kepada kerajaan negeri, mereka akan cuba menyalahkan kerajaan pusat kerana tidak menyalurkan bantuan dana ehsan. Sebab itulah hari ini kita tengok Bajet-bajet yang dikeluarkan kepada rakyat Terengganu sangat berkurangan dibandingkan semasa era kerajaan AMNO Barisan Nasional dahulu. Begitu juga dengan tabung kronik yang diwujudkan oleh kerajaan Barisan Nasional untuk membantu mereka-mereka yang menghadapi masalah penyakit-penyakit yang kronik dan mereka yang menerima musibah bencana semasa era kita lima tahun yang lalu ataupun sebelum lima tahun yang lalu kita telah membelanjakan hampir sepuluh juta ringgit kepada tabung ini tetapi lima tahun era pemerintahan mereka mereka masih lagi menggunakan peruntukan dengan jumlah lima juta ringgit saja. sebab itu Hari ini rata-rata rakyat Terengganu sangat terkesan untuk dan sangat sukar untuk mendapat kebajikan daripada tabung darul iman ini. Terima kasih, Wabi. Terima kasih. No? Okay, terima kasih. Terima kasih, baby. Nah, <laughs> ni macam warning <laughs> ni. Tak nah, bukan warning, <laughs> nah, bagi tahu. Nak bagi warning, nak bagi nak warning apa kawan-kawan ni? Huh. Uh, Tan Sri Bukusi tetap. Ya, yeah, ya. Yeah. Dan ahli-ahli perwakilan sekalian. Bahasa Nasional Terengganu juga perlu mendapat dokongan dan sokongan daripada Kerajaan Pusat, Kerajaan Malaysia Madani, Kerajaan Perpaduan. Terutamanya kita pohonlah supaya Datuk Seri Presiden mempercepatkan perwujudan JPP JKK KP di negeri Terengganu kerana banyak berlaku kepincangan yang saya sebutkan tadi dan hari ini hari ini insya-Allah kalau mandat ini diberikan diberikan kepada agensi kita untuk melaksanakan insya-Allah kita akan laksanakan tugas dan tanggungjawab ini dengan seadil-adilnya. Tanpa kita pilih kasih, tanpa kita pilih bulu. Kita tidak kira parti. Asal dia rakyat Terengganu yang layak kita akan agihkan. Sebab itulah kita pohong. supaya terutamanya bantuan banjir yang diluluskan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri baru-baru ini. Kita ya. minta supaya diagihkan kepada JPP Dan kalau disegerakan kewujudan JPPPK ini Kita agihkan melalui JPPPK Dan insyaAllah Dan uh, Betul tu? Balik kita, kepada MC masa Cukup Kita agihkan ha, Dengan ya. saksama Terima kasih, terima kasih Abina kita mahu lah, saya bukan Okey dan akhirnya lebih ha, masa. Ha? akhirnya yeah. Tan Sri Pengurusi tetap. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Saya sangat terharu. Daripada ucapan pernah aku yang amat berhormat presiden pagi kemari. Ya uh, ya yeah, ya. Yeah, yeah. Ya lu nak oiak <s Sahisha moles> ni. Kau oiak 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 cepat oiak cepat Ya Mat Borhan ada menyebut Datuk Seri Najib bekas presiden parti kita. Beliau berada di sana, kita berada di sini. Kata-kata Yang Amat Berhormat Presiden sangat menjentuh hati kita. Kita di sini, beliau di sana. okay we silabina datapak kita kita jadi saya pohon kita semua supaya usaha segala ya berilah keadilan yang seadil-adilnya kepada pemimpin kita ini Ya insyaAllah insya insya bukan okay. kerana dia bekas presiden parti ya tetapi beliau juga, juga merupakan mereka yang sangat berjasa ya kepada rakyat Malaysia ya, ya. orang di atas buatlah kerja mereka ya InsyaAllah kita di bawah akan sentiasa berdoa ya. agar keadilan sebenar diberi kepada bekas pemimpin kita ini. Baik, baik. Setuju? Setuju. Kita berdoa. InsyaAllah orang pemimpin kita di atas sana tahulah kerja dia. Ada benda yang boleh cerita, ada benda yang dia tidak boleh cerita. Betul ke ya. tak? kita Depa, yakin dan percaya. Depa pun bersetuju YB berhenti lah. Kita percaya ada terowong, ada cahaya di hujung terowong. Ya, maaf Dalam maaf, masa maaf. terdekat. Maaf. Terima kasih. Terima kasih YB Terima kasih. Saya berterima kasih kepada kepimpinan Lah ni. Kepada Dato' Seri. Sama-sama sama sama. Sama-sama nak? Pengerusi. Nak landing lah, nak landing lah. UMNO Negeri Terengganu. Yang telah membangkitkan gelombang kebangkitan rakyat Terengganu. Yeah. Dengan slogan gelombang 2.0. Yeah. Dengan hashtag kali, bukan kali ini Kali ini BN Boleh ikut tak kali saya sebut ni? Gelombang biru kali ini BN. Boleh, boleh, boleh. Gelombang. Dia ada tiga harakat tu. Ha. Yang antara tu mak hmm. Ha. Lulus. Gelombang. Gelombang. Ini kasih. kali. Ini kali. Ini kali. Yes. Terima lagi. kasih. Pengurusi tetap. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh